Okay, so now kita nak try latuk yang grade A ni. So, yes. Sedapnya bau dia. Kita masuk mulut. So. So, okay, next, the Latok premium. Allah, gebunya aku tak sabar nak makan. And then, sos dia ni, bau kan, Allah. Memang terliur lah bila korang nak makan kan. Tengok eh. Bila kita cicah tu kan, bila kita angkat tu, jadi. Sos dia tebal yang memang, lah, bila kau rasa tu. Memang sedap gila, sis. Sekejap. Yow. Sos dia okay, so I dah try dulu both of the latok. So, mezi dia sangat ketara and the sauce pun sangat ketara. So, this one is the best latok because dia gebu-gebu, nampak tak? Gebu-gebu dia tu, ha, kau. So, yang ni dia macam kurang puas lah sebab banyak tangkai. Kau tak nampak tak tangkai dia. Dia punya biji-biji pun kurang. So, yeah. This is the best. The best in the world.